Seorang ahli perniagaan bergelar Datuk terselamat dari maut selepas kenderaan yang dinaikinya ditembak dua lelaki bermotosikal di bulatan Loke Yew. Dalam kejadian kira-kira 1.30 tengah hari itu, mangsa berusia 57 tahun yang menaiki kenderaan Toyota Vellfire hanya cedera ringan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad berkata, mangsa cedera akibat terkena serpihan cermin yang pecah, bukannya disebabkan oleh tembakan yang dilepaskan. Pemeriksaan ke atas kenderaan itu mengesan lebih 8 tembakan mengenai bumbung dan cermin sebelah penumpang kenderaan. Tambah Zainuddin, dua lelaki berkenaan memakai sarung muka dan dipercayai melarikan diri menghala ke Jalan Hang Tuah. Kes siasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cuba membunuh yang membawa hukuman maksimum penjara 20 tahun jika sabit kesalahan.